Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. It's been a long time saya tak buat YouTube ya. Dah lama gila. Lama tak buat reaction TikTok video. So sekarang saya nak buat lah. Okay, cut to the point. Saya Wizairul kat sini. Nak buat reaction video. Tengok korang punya TikTok videos lah yang korang send kat saya guna hashtag Wizairul React. I will just pick on Instagram, ada yang DM saya lah. Boleh tak saya send kat TikTok or any other platform, but saya tak pergi kat situ. I just pick it on Instagram. So whoever nak saya react awak punya TikTok videos, just use the hashtag WizairulReact. So let's get on it. Let's do the reaction. Dah lama tak buat. This is part 3 now. Yes, part 3. Let's get it on. Wow. Oh. And you see that? I love the tangan. The pusing tangan tu saya tak boleh buat. Saya pernah buat tapi cacat. Tapi tak apa. I love the way he make with this song. You see that? The way he make the transition so smooth to keluar-keluar. Nampak tu? Dia pusingkan tangan dia, saya tak boleh buat. You are the very good person. Then play with the light. Whoa, that spinning bro, out from the phone, that's a good transition ever. Mesti ada slow motion. Yeah, that's us. We need a slow-mo to make the video look better. Oh! This is another version of the tayo, I guess. Jom kita tengok. Oh, pusing-pusing. Not bad. Oi. Hey, wait. I just realized that she wearing a headset. Wow. Jarang lah nampak orang pakai headset pula, headphone lah. Sama lah, saya pun tak tahu. Biasanya orang biasa pakai ni lah, earpiece kan. Kat sini dia pakai headset. Oh my god, that's a very rare. Oh, hello there. Oh, Kinja Ben, wow. Oh. Hey. That's amazing. I cannot even do a tutting. Is it tutting or tutting also? I don't know. The pronunciation is tutting. I don't know. But this is very pro. I love it. I love the way she moved the hand, the finger. Oh my god. Wow. Alright. Dah standby berdiri depan kamera. Kita tengok. Hey, apa yang kau pakai? Hey. Hey. Dah. Bukan nak judge. Oh, nak kan ada lagi transition. The last dah slow motion. Tapi dia not bad. I love the way you make this look amazing lah. But tu tadi pakai apa? Dumbbell ke apa tu? Ha. Kita nampak sekarang dia pula yang pakai headset. Bagus. That's a rare. Dah second rare ni. Ni dah second rare. Next. Is it the same song? Okay. Transition dia not bad. Tapi dia more kepada muka dia selalu. And try to make it macam ke tempat lain. Kita tunjuk luar ke, tunjuk meja, pintu. Memang tak ada ke mana. Tapi kalau biasanya orang komen, asyik tengok muka kita, ada yang komen lah macam asyik part tu je kan. So kita try to ubah sikit lah, macam make it kempak. But saya tak tahu kenapa lagu ni, paling lagu ni tengah viral. Saya tak on to it sangat. But it's amazing. Yeah, it's amazing. Oi. Amboi. Ni kaki edit ni. Apa? Tapi saya ni kelakar. Oi.
Jangan marah, hanya macam kakak. Kakak kita gelak kan, takkan nak macam. Okay. Okay, that's right. Oi. Wow. Tu pakai magic. This is a like app, yes, but dia pakai hashtag Wizairul, so kita react je. Mau pakai magic. Tak ada Okay, video dia tak ada masalah. Cuma ya, bit lag. Saya bukan nak mengata, but nak react kan, so saya bilang okay, video dia okay, menarik. Cuma dia lag and dia tak banyak sangat transition yang kita nak lah. It's like dia banyak pusing-pusing. Kita tengok. Okay, dia ni dia baru belajar, so we understand. Yes, dulu pun saya pernah gini. Saya gini-gini pun saya tak tahu apa yang saya buat. And dia menghayati ni lagu. Okay, saya suka lah. Tapi but this is gonna make it more better. Yes, right. Go, belajar sikit. Let's go, kita boleh, kita boleh. Whoa, whoa, whoa. Tak sangka. Yes. Yes, nampak dia. Dia first dia buat smooth transition. Eh, sorry, dia buat smooth. Pak pak tiba dia buat transition. Terkejut saya. Tak sangka nak kan dia nak just lip sync gitu-gitu je, tapi dengan transition dia wow. Wah, wah, transition, power. This I like. This I like. Biasa lagu ni kita buat running challenge ke, apa ke challenge ke, dia buat transition. Rare juga ni benda. Oh, siapa buatkan tu? Oh, that's. I love it. Saya suka yang partner saya awak gitu. Awak buat seorang tau. Tiba awak gitu kan, ada orang buatkan. Ni siapa yang buat, tanya. Mak awak eh. Mak awak ambilkan eh. Ha, tak ajak eh. Tak ajak eh. Ui. Ha. Ha, yes. Itu yang kita nak. Tak ada gurau. But saya suka yang first part lah eh. First part awak pakai cermata tadi, smooth. The way you change your spectacle sangat smooth, saya suka. Sup, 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 sup. Ha, tapi last-last tu kurangkan sikit yang gitu. Tapi yes, awak handsome, mungkin ada rambut panjang. Perempuan suka lah, saya pun tak tahu perempuan suka ke tak. Memang perempuan suka rambut macam tu K-pop first. Tapi saya tak ada rambut macam gitu. Bukan mengata, but yes, yes. Yes, you nak, apa aku cakap eh. Yes, yes. Ah, yes lah. Ooh, good stuff. Let's go. Hoi. Okay. Oh. Wow. Wow. Saya jealous. I jealous with this boy. I want to go away. I don't want to watch his video anymore. I don't want. No, I don't want. I'm done. I'm done with this. I'm done. Wow. Dia punya transition macam-macam. Ada magic. Ada paper. Wow. What is this? What are you trying to do? Kita tengok, let's go. Wish. Wow. Dia komedi dengan transition dengan semua-semua dia. Transition masa dia tiba-tiba dia tukar kat muka dia. Oh my god. Tapi it's like komedi lah. Kelakar sih muka dia, cute lah. Hello there. Kenapa kamera sengit? Okay, tak apa, kita tengok. Aku mencintaimu, biarlah ini urusanku. Bagaimana kau kepadaku, terserah itu urusanmu. Nice one. Hey. Hey, yes. Kita biasa buat macam gitu. Tapi dia cantik juga kan? Hmm.
Sorry, saya single. Tengok perempuan biasa lah kan. Ooh, hello there. Yeah, yes. Kenapa tak terima kawan dia? Cute lah korang. Okay, let's watch. Okay, it's okay. But the hair kembang sangat. Ke bau-bau tidur ni straight buat. Tak tahan eh, macam nak straight nak buat kan. But it's okay, I love the how you move the phone. The transition so smooth, nothing cringe. But just the hair. Yeah, I'm sorry. Just reacting, so yeah. Okay, yeah, hello there. I'm friends with the monsters inside of my head. And I'm all with the voices inside of my head. You know the insect me. Oi! Haha. Gila eh. Damn. Slow motion. Tapi saya suka tadi dia masuk mulut dia. Asyik keluar tempat lain. Oh, saya tak boleh buat. Pernah tak tengok TikTok saya buat macam tu? Saya tak pernah. Apa lagi yang pusing tangan semua. This girl is very rare. The way how the pakaian dia pakai. Okay, sangat. Okay, cantik. Tengok. Dia main lampu tadi. Oh my god. Macam mana saya nampak? Oh. Belum start dia mengamuk. Oh, muka dia. Macam menarik je. Kita try. Selama-selama Nike eh. Kita tengok. Okay, ada sikit yang agak sikit je cringe je. Dia punya transition awak tadi agak lari. And awak tak ada expression macam tengah nyanyi macam. Dia bukan mengutuk, saya memang react eh. Okay, saya minta maaf lagi sekali. And yes, tak tahu lah macam mana. Tapi awak punya transition lari-lari lah. Okay, try to make it more, train more eh. Yeah, boleh, tak ada hal. Semua kita, nobody's perfect eh. Kita belajar dari bawah sampai ke atas, okay? Okay, what the hell is this? What the hell is this? Oi! Wah, tempat dia sama je, dia tak pergi tempat-tempat mana. Tapi saya suka yang dia blurkan dia punya phone. Pakai apa tu eh? Pakai mic ni ke? Tahu lah, saya tak nak cakap apa lah. Tapi pakai apa tu yang awak blurkan? Saya nak tahu, please DM saya, please. Ni apa ni, rambut macam gitu? Siapa ni lah? Muka macam sama. Ha, rambut dah tak sikat. Apa ni? Eh bro, tu kan kau. Ha, tu aku dah tu. Ni macam menarik je ni. Macam-macam colour dia keluar. Kita tengok macam macam Doctor Strange. Okay, transition dia okay. But muka expression dia tak kena dengan lagu. Saya minta maaf. Lagu dia sedih. So kita kena buat muka sedih. Tapi jadi dia senyum, dia peace. And yeah, dia marah saya. Saya bilang je, minta maaf. Okay, but it's okay. Just try to train more, I guess. Okay. Oi. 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 Oh, tak habis lagi. Ui. Ui, this is very rare. Dia main slow motion. He play like fast, then slow, then fast, then slow, then fast, then slow. Oh my god, I also cannot do that. That's a very good transition I ever seen. Congrats to you. Yes, very good. Signals.
Motion ada agak dah. Eh, but the early transition gempak gila. Tadi saya suka earphone terkeluar tadi. Oh my god, the spinning phone. Holy shit, man. Budak-budak zaman sekarang yang bagus kan TikTok kan. Tapi jangan bawa benda ke salah lah. But it is a good video, I guess. It is a good video. Okay guys, that's all for my reaction video. Tak tahulah kenapa sikit sikit yang sian kat saya. Memang awak nampak kat hashtag ni banyak. Cuma yang tu previous part saya dah react. Cuma sikit lah. So sampai sini je lah kan reaction saya. Tapi minta-minta insyaAllah kalau ada banyak post lah. Tapi jangan satu orang hantar 3 video. Saya pun tak kena react 3-3 sekali. Tak ada chance orang lain nak join saya punya YouTube. So yeah, whoever want me to react your video, please put Wizairul hashtag. Sorry, hashtag Wizairul React. Yes, I'm sorry. On Instagrams, okay? On Instagram, not on my TikTok, not on my Snapchat or whatever. And yeah, do subscribe to my channel. Thanks for supporting me. And I just reached 10k. Thank you very much for you guys. Without you guys, I'm nothing. I try to be the best for you guys. And try to entertain you guys. Inspired you guys on making some good TikToks. And not that cringy, I guess. You know, that kind of people who like to kill it. I don't care, but you know lah what you're doing lah. Don't try to ashame yourself and don't look stupid lah. Yeah, we love to make TikTok videos, but in the good way. Don't make a stupid way, okay? A stupid like then people can kill you, I guess. Like, fuck you, I mean, I'm sorry I gotta say this, but just let it out. Whatever I want to say, it's my video. Okay, don't forget to subscribe to my channel. Follow my TikTok and Instagram, link in the description below. Thank you very much, and I'll see you guys on the next video. Thank you, bye bye. Ciao.